Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana. Allahumma fakkihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma alhimna marashid umurina wa a'idna min shururi anfusina birahmatika ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Sabahun nur, sabahul khair. Selamat pagi sahabat-sahabat semua. Salam pertemuan dalam pertemuan Hayati Quran CD yang ke-367 bersama dengan saya Umar Aziz. Moga-moga pertemuan ini adalah pertemuan yang mendekatkan diri kita dengan Al-Quran, menjadikan kita dapat mengambil sesuatu pengajaran daripada Al-Quran, dan moga-moga Al-Quran kita boleh bawakan dalam kehidupan. Amin, amin ya rabbal alamin. Ahlan sahabat-sahabat semua. Bazid Aziz, Hamimah Musa, Nurukuma Yusuf, Rozana Aziz, Zaliha Kamaruddin, Galik Spirit, Rodita binti Uthman, Zimah Dun, Zuraida Siddiq, Aminah Hitam, Safia Sapian, Jamaliyah Manab, Neni Ros, Zahra Alias, Wan Nasrah, Wan Ismail, Laila Umar, kemudian Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Abu Bakar, serta Nurul Hidayat dan sahabat-sahabat yang lain. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kepada semua yang memberi salam. Bagaimana suara saya? Adakah suara saya jelas? Mohon maklum balas daripada sahabat-sahabat. Adakah suara saya jelas? Kalaulah jelas, mohon komen jelas di ruang komen. Dan kalaulah tak jelas, saya mohon maaf kerana saya tahu pada waktu ini internet saya kurang bagus. Line saya tidak berapa baik. Sebab itu kita bermula lewat sedikit tadi. Namun kata Kak Laila Umar jelas, terima kasih. Kemudian Seremban pun jelas, kata Tuan Abu Bakar, terima kasih. Lalu terima kasih kepada yang memberi maklum balas. Namun kalaulah tiba-tiba line tak berapa jelas, maka saya mohon maaf daripada awal kerana internet saya, line saya memang tidak berapa baik pada pagi ini. Lalu pada pagi ini kita nak sambung semula pada muka surat yang baru. Kita telah tiba pada muka surat yang baru. Muka surat 145. Muka surat 143. Kita telah berada pada muka surat 143 pada ayat yang ke-119 pada surah yang ke-6 Al-An'am. Lalu mohon sahabat-sahabat catatkan di ruang komen. Terima kasih ramai yang kata jelas, Kepong, Pipi. Pipi maksudnya Pulau Pinang rasanya. Kulim. Kemudian Allahumma salli ala Muhammad. Anas Sukaimi pun jelas. Terima kasih. Izzi Aish sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Bunga Lawang pun kata jelas. Zaliha pun kata pagi ni lepas hujan. Betul. Lalu pagi ni kita baru lepas hujan. Okey. Lalu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apakah pengajaran yang kita nak ambil pada ayat yang ke-119? Kita telah baca sebahagian daripada ayat 119. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma lakum alla ta'kulu mimma dzukira smullahi alaihi wa qad fassala lakum ma harrama alaikum." Firman Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala menegaskan sekali lagi akan betapa pentingnya pada waktu itu makanan yang halal, makanan yang Allah benarkan, binatang sembelihan yang disembelih. Maka firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma lakum," dan mengapa kamu alla tidak tadhkuru makan mimma daripada sembelihan binatang yang zukira dibacakan ismullah nama Allah alaihi ke atasnya. Lalu Masya Allah, ini nama Allah. Lalu kita nampak di sini daripada sudut syariatnya, daripada sudut fiqahnya, apabila ada dua binatang yang disembelih,
ada binatang yang pada waktu itu disembelih padanya nama Allah, dan ada juga binatang yang pada waktu itu disembelih tanpa nama Allah. Walaupun ianya adalah perbincangan, perbezaan pendapat di antara Imam Abu Hanifah dan juga Imam Syafi'i, bahawa adakah orang beriman pada waktu itu dia tetap wajib sebut bismillah walaupun dia beriman, walaupun dia Islam, ataupun pada waktu itu kalaulah orang beriman dia tidak wajib. Ini perbezaan pendapat antara Imam Abu Hanifah dan Imam Syafi'i yang ada dalam perbincangan fiqah. Yang mana Imam Syafi'i kata kalaulah seseorang itu dah beriman, dah Islam, maka dalam hatinya dah ada bismillah, maka pada waktu itu sunnah sahaja. Akan tapi Imam Abu Hanifah kata tidak, mesti pada waktu itu tetap juga dilafazkan bismillah ketika mana penyembelihan. Tapi pengajaran yang kita boleh dapat daripada sini, adalah pada binatang, satu yang disebutkan padanya nama Allah dan satu yang padanya disembelih juga tetapi tak disebutkan nama Allah, maka pada waktu itu boleh menjadikan binatang yang disembelih itu halal ataupun tidak. Itu kedudukan nama Allah yang sangat tinggi. Maka bayangkan pengajaran yang kita boleh ambil, kalaulah pada waktu itu nama Allah adanya kesan pada binatang sembelihan, maka apakah sebenarnya kesan pada waktu itu nama Allah pada hati kita, nama Allah pada diri kita, nama Allah pada kehidupan kita, bila kita bawakan Allah dalam kehidupan kita. Sebab itulah disebutkan bahawa untuk kita memperbanyakkan ucapan La ilaha illallah. Kita dah belajar dah dalam kitab Al-Adhkar, barang siapa yang menyebut La ilaha illallah sehari sebanyak 100 kali, maka pada waktu itu ada ganjaran untuk dia. Kita telah belajar pada bab berkenaan tentang zikir yang tidak terikat dengan waktu dan tempat. Lalu kalaulah pada sembelihan pada waktu itu adanya kesan akan nama Allah, mimma dzukira smullah, binatang sembelihan yang dibaca padanya nama Allah, maka bagaimana pada kehidupan, bagaimana pada hati, bagaimana pada diri. Maka sebab itu pentingnya untuk kita selalu memperingati Allah, selalu pada waktu itu memperbanyakkan sebutan tentang Allah, selalu pada waktu itu amalkan zikir-zikir, antaranya La ilaha illallah, antara zikir yang memang ada dalam riwayat untuk dibaca 100 kali pada setiap hari. Maka firman Allah Subhanahu wa taala, wa ma lakum, Allah tegur, Allah pada waktu itu herdik, wa ma lakum, dan mengapa kamu alla tidak takulu makan daripada binatang sembelihan yang dibacakan padanya nama Allah. Kenapa? Firman Allah, wa qad fassal, dalam keadaan Allah telah menerangkan kepada kamu, ma harrama alaikum, apa yang haram ke atas kamu. Lalu daripada sini kita nampak pengajarannya pada waktu itu adalah manusia kadangkala dia tahu sesuatu itu haram tetapi dia masih lakukan. Dia tahu sesuatu itu haram tetapi pada waktu itu dia masih lakukan. Lalu kat sini apakah yang menjadi sebab manusia itu dia tetap pada waktu itu benda yang Allah tak suka dia tetap buat? Maka daripada sini antaranya kita boleh nampak pengajarannya adalah selain daripada ilmu, pentingnya pada waktu itu ada kekuatan iman. Sebab itu Imam Bukhari di dalam kitab beliau Sahih Bukhari membawa tajuk Al-Imanu, bahawa iman itu yazid, boleh bertambah, wa yankus, dan pada waktu itu boleh berkurang. Kadang-kala manusia tahu sesuatu itu benda itu haram. Manusia tahu sesuatu benda itu Allah tak suka. Manusia tahu sesuatu benda itu adalah benda yang Allah murka. Macam ayat ni Allah sebut wa qad fassal. Fassal memberi makna pada waktu itu telah dijelaskan, telah diterangkan. Manusia itu tahu. Tetapi wama lakum, mengapa pada waktu itu mereka tidak buat, mereka tak tinggalkan. Maka daripada sini kita dapat pengajaran bahawa selain daripada pengetahuan tentang halal dan haram, yang menjadi kekuatan untuk manusia meninggalkan yang haram adalah pada waktu itu kekuatan iman.
iman itu perlu dijaga. Iman pada waktu itu perlu dipertingkatkan. Iman pada waktu itu perlu disemai. Iman pada waktu itu perlu untuk diperkuatkan. Bagaimana? Antaranya adalah banyak bercerita tentang kebesaran dan kehebatan Allah. Antaranya pada waktu itu duduk pada suasana iman dan sebagainya. Maka daripada sini Allah tegur, padahal telah diterangkan kepada kamu. Lalu Allah Subhanahu wa taala pada perkataan berikutnya, illa matturirtum ilaih. Kita masih lagi pada baris yang kedua, muka surat 143 pada ayat yang ke-119. Maka di sini Allah mula, dan ini pelajaran kita pada hari ini. Maka Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka firman Allah Subhanahu wa taala, illa matturirtum ilaih. Daripada sini Allah mula menerangkan hukum berkenaan tentang siapakah yang pada waktu itu diberi kelonggaran untuk makan makanan yang haram. Kamu tak dibenarkan makan yang haram, wahai manusia. Allah telah terangkan kepada kamu. Maka firman Allah, kecuali, illa terjemahnya adalah kecuali, apa-apa yang utturirtum, yang menjadikan kamu terpaksa ilaih untuk memakannya. Utturirtum dia daripada dad, makhrajnya adalah bahagian tepi lidah, kepada ta yang makhrajnya adalah bahagian depan lidah. Utturirtum yang pada waktu itu memberi makna terpaksa. Daripada situ datangnya perkataan darurah. Daripada utturirtum, pada waktu itu datangnya dalam bahasa Melayu kita darurat. Maka Allah tegur, mengapa kamu tidak makan benda yang halal dan tinggalkan yang haram? Kerana Allah dah jelaskan apakah itu yang haram. Maka adakah ketika mana dalam keadaan terdesak, dalam keadaan darurat, dalam keadaan yang boleh membinasakan manusia, tetap tak boleh makan yang haram? Maka firman Allah, tidak, illa, kecuali utturirtum, pada waktu itu kamu terpaksa, pada waktu itu kamu berada pada situasi yang terpaksa ilaih untuk memakannya, maka pada waktu itu dimaafkan. Sebab itu dalam tafsir Al-Wasit disebut, ketika mana berada pada perkara yang darurat. Darurat apakah dia punya definisinya? Dia punya definisinya adalah pada waktu itu boleh membinasakan nyawa. Boleh membinasakan nyawa. Pada waktu itu kalaulah dia tak makan daging haram ini, dia boleh mati. Kalaulah dia tak minum air yang haram ini, dia boleh mati, boleh binasa. Maka ketika mana pada waktu dalam darurah, dalam keadaan terpaksa, illa, adanya pengecualian. Maka daripada sininya datang hukum pada pada keadaan darurat, dibenarkan pada waktu itu untuk mengambil makanan yang haram. Tetapi sekadar dalam di dalam usul fiqh ataupun di dalam kaedah-kaedah fiqh kita belajar bahawa apabila pada waktu itu dibenarkan untuk mengambil yang haram dalam keadaan darurat, mesti sekadarnya. Bukanlah pada waktu itu dia pergi makan, pergi bantai daging haram itu sampai sendawa, sampai kenyang. Ataupun dia pergi minum air yang haram itu sampailah dia kenyang. Tidak. Illa pada waktu itu menunjukkan pengecualian, dan dalam kaedah sebut bahawa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya ad-daruratu tubihul mahzurat, keadaan yang memaksa darurat. Dan kita dalam fiqh disebutkan apakah definisi darurat. Maka dalam keadaan darurat, maka menjadi harus untuk mengambil mahzurat yang dilarang. Namun sekadar biqadriha, sekadar pada waktu itu boleh menyelamatkan nyawanya, sekadar pada waktu itu boleh menyelamatkan dirinya, keadaan dia tidak banyak, tidaklah sampai kenyang, sekadar pada waktu itu hilangnya lapar yang sekadar dia boleh teruskan kehidupan. Begitu juga minuman dan sebagainya. Lalu pada ayat ini Allah menerangkan satu hukum. Apakah hukum dia? Illa matturirtum. Daripada situnya menjadi hukum bahawa keadaan darurat, keadaan yang memaksa, keadaan yang darurat menjadi halal ikut sekadarnya
akan perkara yang haram. Tetapi ada detailnya. Janganlah sahabat-sahabat pada waktu itu dalam keadaan pada waktu itu tidak tahu detailnya, terus ambil benda yang haram bila orang tanya kenapa? Darurat. Minum benda yang haram bila orang tanya kenapa? Darurat. Tidak. Kita jangan mempermain-mainkan hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka daripada sinilah datangnya kaedah tersebut, ad-daruratu tubihul mahzurat. Darurat pada waktu itu mengharuskan benda yang haram. Tetapi sekadarnya ada pada waktu itu dia punya syarat-syaratnya. Ada pada waktu itu definisi apakah yang dimaksud dengan darurah dan sebagainya. Lalu firman Allah Subhanahu wa ta'ala pada perkataan yang berikut, wa inna katsiran la yudilluna bi ahwaihim bighairi ilm. Lalu pada perkataan yang sebelum ini kita belajar bagaimana cara ulama fiqh pada waktu itu keluarkan permasalahan tentang darurat. Daripada ayat yang kecil ini sebenarnya para ulama fiqh dan juga para ulama usul mereka keluarkan beberapa contoh. Bukan sekadar pada waktu itu makanan sahaja, bukan sekadar pada waktu itu minuman sahaja, tetapi pada waktu itu ada permasalahan-permasalahan yang mereka keluarkan, yang mereka pada waktu itu bawakan. Seterusnya firman Allah Subhanahu wa ta'ala, wa inna katsira. Wa inna, wa terjemahnya dan, inna terjemahnya adalah sesungguhnya, katsira terjemahnya adalah kebanyakan, dan sesungguhnya kebanyakan. Kebanyakan daripada siapa? Daripada orang-orang kufar tersebut, daripada orang-orang Quraisy Mekah. Allah tak sebut semua, Allah sebut kebanyakan. Lalu apakah kebanyakan mereka? La, pasti, yudilluna, mereka menyesatkan, dan sesungguhnya kebanyakan daripada mereka pada waktu itu pasti menyesatkan. Maka sebab itu sababun nuzul ayat ni pun kita baca bagaimana pada waktu itu mereka bertanya kepada Nabi pada waktu itu persoalan yang nak menyesatkan, wahai Muhammad, siapa yang mematikan binatang-binatang ini? Maka Allah, Nabi SAW sebut Allah. Kemudian mereka mula mempertikaikan, kenapa binatang yang kamu sembelih dan para sahabat kamu sembelih kamu kata halal? Kenapa binatang yang Allah matikan, yang Allah sembelih, kamu kata bangkai, kamu kata haram? Maka pada waktu itu mereka cuba untuk menyesatkan para sahabat. Maka pada ayat ini Allah sebutkan, dan sesungguhnya kebanyakan mereka, tak semua, tidak semua, kebanyakan mereka, la yudillun, mereka pada waktu itu menyesatkan. Apakah pengajaran yang kita boleh dapat daripada ayat ini? Pengajaran daripada ayat ini yang kita boleh dapat adalah orang yang sesat kebanyakan, kita tak sebut semua, kebanyakan waktunya akan juga menyesatkan orang lain. Orang yang sesat kebanyakan waktunya yudillun, dia akan menyesatkan orang lain. Maka sebab itu kita minta dilindungi daripada kita sesat, apatah lagi kita menyesatkan orang lain. Maka daripada sini kita boleh nampak la yudillun, dan sesungguhnya kebanyakan daripada mereka, tidak semua. La yudillun, Allah tak sebut mereka sesat sebab mereka memang dah sesat, tetapi sikap orang yang sesat adalah apakah dia? Yudillun, pada waktu itu mereka akan menyesatkan orang lain. Mereka akan menyesatkan orang lain. Dan pada perkataan berikut Allah menerangkan apakah penyebab kepada manusia itu dia sesat dan dia menyesatkan orang. Firman Allah, bi ahwaihim, dengan sebab hawa nafsu mereka, yang menjadikan pada waktu itu kebanyakan manusia dia sesat dan menyesatkan orang lain. Firman Allah, bi ahwaihim, disebabkan hawa nafsu mereka. Dan daripada sini kita nampak bahawa antara sebab manusia itu sesat adalah nafsu dia. Antara sebab menyesatkan orang lain adalah nafsu dia. Maka sebab itu nafsu itu perlu untuk ditarbiah. Nafsu itu perlu untuk dibimbing. Nafsu itu adalah diri kita. Nafsu itu adalah diri kita. Kita tak boleh pada waktu itu nak bunuh nafsu kita.
kita tak boleh pada waktu itu nak terlalu bertegas dengan nafsu kita. Mesti kena bertegas, namun dalam masa yang sama sebenarnya adalah kena bimbing dia. Pada waktu itu kena pujuk dia. Pada waktu itu kena, sebab nafsu itu adalah diri kita. Lalu bagaimanakah nafsu itu dipujuk? Selalunya dalam keadaan kita duduk pada suasana yang baik. Nafsu itu pun akan terikut. Kita pada waktu itu tinggalkan suasana yang tak baik, pada waktu itu nafsu itu akan terikut. Maka sebab itu kita nampak daripada sini, pengajaran dia adalah antara sebab kenapa manusia itu sesat, bukan sekadar sesat, yudhillun, bahkan menyesatkan. Firman Allah, bi ahwaihim, disebabkan nafsu-nafsu mereka. Maka sebab itu perlunya pada waktu itu kita bimbing nafsu kita, kita tarbiyah nafsu kita, kita letakkan nafsu kita dan diri kita pada suasana yang baik, bersama dengan orang yang baik, tinggalkan suasana yang tak baik, dan tinggalkan pada waktu itu sahabat-sahabat yang tidak baik. Maka pada waktu itu firman Allah, bi ahwaihim, menjadi jelas kepada kita antara sebab manusia itu sesat dan menyesatkan adalah disebabkan nafsu dia. Yang kedua, kenapakah manusia itu dia terlalu banyak ikut nafsu dia, ikut kehendak dia, ikut keinginan dia? Antara sebab yang lain firman Allah, bi ghairi ilm, kita boleh nampak dengan tanpa pengetahuan. Bi ghairi ilm, dengan tanpa pengetahuan. Lalu kita nampak la yudhillun, manusia itu sesat. Kenapa? Bi ahwaihim, manusia itu bila sesat, yudhillun, akan menyesatkan orang. Itu pengajaran yang kita boleh ambil. Kenapakah manusia itu dipilih untuk sesat? Kenapa dia berada pada kesesatan? Bi ahwaihim, antara sebabnya pada waktu itu adalah nafsu dia. Kenapakah pada waktu itu manusia ikut kepada nafsu dia? Kenapa pada waktu itu dia tidak lawan, bimbing, ataupun pada waktu itu perbetulkan nafsu dia? Antara sebabnya adalah firman Allah, bi ghairi ilm, antara sebabnya adalah kerana tiada pengetahuan. Tak dinafikan ada sahaja orang yang ada ilmu tetapi masih sesat. Sebab itu Nabi mengajar kita untuk meminta doa, Allahumma inni as'aluka, ya Allah sesungguhnya aku memohon ilman nafi'ah, ilmu yang bermanfaat. Tak dinafikan ada orang yang berilmu tetap sesat, ada orang yang berilmu tetap ikut nafsu, tidak dinafikan. Namun kebanyakan orang apabila pada waktu itu diikut nafsu dia sehingga dia menjadi sesat, antaranya adalah sebab bi ghairi ilm, tanpa sebarang pengetahuan. Maka sebab itu pentingnya untuk kita memperbanyakkan ilmu, bahkan bukan sekadar memperbanyakkan ilmu. Pada waktu itu kita minta ilmu yang bermanfaat. Kita mintalah ilmu yang bermanfaat. Sebab itulah disebutkan di sini dalam tafsir Al-Wasit, pada waktu itu manusia dia mengambil yang haram. Dia mengambil yang haram. Kenapakah manusia mengambil makanan yang haram? Kerana nafsu dia. Dia nak rasa sedap. Bagi dia benda tu sedap. Baginya benda tu adalah begini-begini dan sebagainya. Banyak alasan. Dia ikut nafsu dia. Dan kenapakah kadang-kala juga manusia ambil makanan yang haram, buat benda yang haram? Kadang-kala antara sebabnya bighairi ilm, kerana dia tidak tahu. Pada waktu itu dia tidak berilmu. Sebab itu firman Allah Subhanahu wa taala pada perkataan yang berikutnya, banyak pengajaran yang kita ambil hari ini. Firman Allah, inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin. Allah sebut kepada orang yang mengambil yang haram, pada waktu itu yang makan makanan yang haram. Firman Allah Subhanahu wa taala, inna, sesungguhnya, rabbaka, Tuhanmu wahai Muhammad, a'lam, lebih mengetahui, bil mu'tadin, terhadap orang-orang yang melampaui batas. Sesungguhnya Tuhanmu wahai Muhammad maha mengetahui tentang orang-orang yang pada waktu itu melampaui batas. Ini satu amaran daripada Allah. Satu amaran. Orang yang buat perkara yang haram, Allah panggil sebagai mu'tadin, sebagai orang yang melampaui batas.
sebagai orang yang mu'tad. Allah sebut tunggu, balasan akan tiba. Pada waktu itu hukuman akan dijatuhkan. Bukannya Allah tidak menghukum kamu kerana Allah tidak tahu. Inna rabbak, sesungguhnya Tuhanmu wahai Muhammad, a'lam, pada waktu itu sangat mengetahui, lebih mengetahui, bil mu'tadin, tentang orang-orang yang pada waktu itu melampaui batas. Maka Allah pada waktu itu memanggil orang-orang yang mengambil yang haram, pada waktu itu melakukan yang haram, sebagai orang yang melampaui batas. Allah telah letakkan batasan-batasan, Allah telah letakkan had-had, namun pada waktu itu manusia tetap buat. Maka Allah sebut Allah tahu, dan akan tiba waktu, maka Allah mengetahui, Tuhanmu wahai Muhammad mengetahui siapakah orang yang melampaui batas. Moga kita tinggalkan yang haram, bahkan kita tinggalkan yang syubhah, kita berpegang pada yang halal. Inilah pengajaran yang kita boleh ambil daripada ayat 119. Terima kasih kepada sahabat yang bersama. Mohon jasubik sahabat-sahabat untuk bantu sharekan program-program yang lain kepada sahabat-sahabat yang kali pertama join. Jemput join grup Telegram channel Kuliah Ummah Aziz. Kita jumpa lagi pada waktu yang lain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairah. Terima kasih semua. Kita jumpa jam 9 nanti dalam perkongsian Marhaban Ya Ramadan, insya-Allah.